Okay, we are live. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang kepada semua warga UITM Alhamdulillah hari ini kita berada pada hari yang kedua Second Virtual Town Hall, A Better Tomorrow Augmenting UITM's Assessment and Evaluation Ecosystem yang telah pun berlangsung sepanjang semalam sehingga hari ini dan insyaAllah pada petang ini kita akan bersama-sama dengan seorang lagi speaker dengan satu topik yang menarik dan saya jangka tuan-tuan dan puan-puan menanti-nantikan juga topik ini kerana apa? Kerana pada sesi yang lepas, forum yang lepas telah pun kita bawa speaker ini dan banyak sekali permintaan untuk kita bawa kembali speaker ini untuk datang ke sesi yang lain dan hari ini kita bawakan special untuk semua sekali Dr. Ahmad Ritaudin Matno. Nampak dia tersenyum tu? Dr. Ritaudin, okey? <laughs> So dia tersenyum tu menandakan bahawa dia happy dah tu Dan hari ni tajuk je sangat menarik because of kita akan bawakan tajuk Beyond the classroom walls assessing student with special needs Jadi saya rasa ini antara perkara yang kita nak kupas pada petang ni Tapi sebelum kita mulakan kepada perkara tersebut Mungkin saya kena bagilah Dr. Nadia bacakan bio, Dr. Nadia silakan Of course, terima kasih Dr. Shamsul. Allow me to do the honour of uh, introducing our speaker for today. Uh, speaker kita ni sebenarnya dah tak asing lagi dah. Nama samaran dia ataupun nama glamour dia, orang kenal dia sebagai Dr. Din, Dr. Rita, Dr. Rith ataupun Dr. Rita. Ya? Yeah? Okay, Dr. Ahmad Ritauddin Makno uh, kick-started his professional career as a music teacher upon graduating from Maktab Perguruan Ilmu Khas Kuala Lumpur. Uh, then he received a scholarship from Yamaha, Malaysia, where he gained vast experience in technology for teaching music. Okay, Dr. Ritaudin received his PhD in music education from the Frost School of Music, University of Miami, Florida. So, as an avid technologist and educator, he has been using computer and digital technology to enhance his students' understanding of musical concepts and performance. Currently, Dr. Ritaudin serves as a Deputy Dean of Student Affairs at the UiTM Faculty of Music and as a member of the OKU Task Force. Ini sangat penting. Under Unit Perkhidmatan OKU UiTM, he collaboratively developed the ODL guidelines for special needs teaching and learning, especially for the visually impaired learners. Uh, Dr. Ritaudin is also currently embarking on a very special project to provide inclusive education for the special needs students at, at the Faculty of Music. Over to you, Dr. Din. Thank you, Dr. Diana dengan Dr. Chamsul. Alhamdulillah, terima kasih, uh, for uh, inviting me today and uh, uh, to speak about uh, a topic that is very close to uh, my heart and very close to in fact to everyone in uh, at the faculty of music UITM ya yeah. uh, izinkan saya juga bercakap dalam bahasa Melayu ataupun bilingual ya yeah, untuk memudahkan boleh Dr. Din tak ada masalah dan uh, apa uh, selamat datang kepada penonton-penonton uh, audience-audience -penonton, uh, kita daripada uh, UITM seluruh UITM Alhamdulillah saya di sini saya ingin berkongsi pengalaman saya uh, dalam uh, mendidik anak-anak uh, OKU dan juga how we assess them Uh, throughout the semesters, yeah. Let me share uh, my um, screen so we can have a proper. <coughs> nah, uh, ini adalah. Uh topik saya pada hari ini beyond the classroom walls i actually i i i added teaching and assessing ya eh? i added, added teaching dekat situ kerana pada pendapat saya sekiranya kita uh, ingin assess atau membuat pentaksiran -mem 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 kepada seorang pelajar itu kita perlu tahu bagaimana untuk approach the, the learning uh, teaching approach yang kita yang sesuai untuk digunakan lebih-lebih lagi kepada pelajar-pelajar OKU kerana kita tahu dan kita aware that mereka mempunyai uh, kelainan upaya ya uh, mempunyai uh, apa kata different set of uh, senses that they are using bukan macam kita yang normal ini kita boleh menggunakan seluruh sense uh, indera kita untuk mempelajari sesuatu bidang tetapi uh, untuk anak-anak istimewa kita uh, mereka macam selalu saya kata Allah tarik satu tapi Allah bagi dia sepuluh so we have to figure out apa yang 10 Allah bagi tu dan apa yang existing yang dia ada dan we make use of the the the, the, the panca indra yang mereka ada ya yeah? okey di sini saya ingin memperkenalkan apa uh, barisan-barisan uh, apa pelajar saya lah yang berdua ni di sebelah kiri ni uh, Khairil daripada di, program diploma music dan di tengah-tengah ialah uh, saudara Adini <coughs> Abdul Rashid dan kalau kita lihat di sebelah kanan ni gambar sebelah kanan ni kita ada Dr Nadia Uh, Widiawati Widayatimati daripada uh, TDA TD Academic Fakulti Music, uh, Dr Roslinda alias uh, pengarah uh, UPO Unit Pengamatan OKU UITM uh, dan saya. Yeah, so before we embark uh, with our the details of my my uh, talk. Uh, saya ingin berkongsi dengan semua uh, berkenaan polisi-polisi dan guideline yang kita ada di UiTM. Sebenarnya di UiTM kita dah ada polisi uh, pengajian pelajar kurang upaya yang telah di apa di, di, diluluskan oleh MEU uh, pada tahun uh, uh, sorry diluluskan LPU ke-164 dan Senate 23, 23, 23, 234 uh, pada tahun 208, 2018 ya. Uh, di sini kalau kita lihat polisi-polisi yang ada, let me share you with the screen. Okay. So kita perlu faham apakah itu pelajar kurang upaya ya di UiTM ni. Mungkin ada di antara pelajar-pelajar kita ni kita nampak mereka seperti normal, ada dua tangan, ada dua kaki dan kita assume mereka normal. Tetapi kita tidak melihat kepada kekurangan yang mereka ada mungkin mereka ini mempunyai masalah pendengaran mungkin mereka ini mempunyai masalah penglihatan ataupun mungkin mereka mempunyai masalah pembelajaran itu pun diiktirafkan ditakrifkan sebagai OKU ya selain daripada uh, kekurangan seperti kekurangan fizikal tangan tak ada atau kaki atau jari jari kurang dan sebagainya uh, itu itu yang obvious there are many unobvious termasuk juga mental health Ya, yeah, Mental health juga uh, ter, uh, ada, adalah ditarifkan sebagai OKU. Yeah. So, kita perlu di UITM untuk menerima, uh, untuk uh, tarifan uh, pelajar kurang upaya ialah pelajar UITM berstatus aktif yang mempunyai kad rasmi OKU yang telah disahkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat. Now, this is very important. Uh, during my experience di uh, Fakulti Music ada terdapat dua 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 orang yang tidak yang yang sebenarnya mereka adalah OKU tetapi parents tidak menghantar mereka mendaftarkan mereka dengan jabatan kebajikan masyarakat. Jadi itu memberi masalah kepada pelajar sebenarnya. Kerana tak dah apa tak declare kepada kita dan bila dia masuk kita tak tahu tiba-tiba tangan dia sebelah kecil lemah, tangan dia lemah. Jadi jadi sepatutnya pelajar ini boleh diberi kelonggaran flexibility untuk apa mengikuti pengajian di UiTM ya yeah. but because dia tidak berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat jadi tidak boleh kita apa beri dia kelonggaran jadi apa yang saya buat ialah saya akan bawa mereka sendiri ke Jabatan Kebajikan Masyarakat dapatkan borang untuk pengesahan daripada pakar perubatan kita bawa di hospital dan once dia dapat pengesahan daripada pakar perubatan begus uh, dapat kad uh, uh, kad daripada JKM dan uh, beliau telah secara rasmi ditirafkan sebagai OKU pelajar OKU ITM Jadi kepada rakan-rakan pesyarah, rakan-rakan pentadbir, sekiranya kita nampak ada pelajar kita atau kita syak pelajar kita itu mempunyai uh, OKU, seorang OKU, uh, tanya mereka dah ada kad atau tidak, daftar atau tidak, ya. Yeah? Ini uh, this is very important for them. And this is sekiranya mereka tidak ada kad tidak bolehlah kita ikirafkan sebagai OKU secara rasmi ya. Okey. Dalam dalam uh, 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 polisi ini kita bersandarkan kepada ada lima prinsip ya iaitu inclusivity because mereka pun juga mempunyai pelajar-pelajar OKU mempunyai hak sama rata untuk mempelajari sesuatu sama seperti pelajar-pelajar normal ya. Dan mereka perlu ada akses kepada pendidikan yang berkualiti secara saksama. Ya yeah, maknanya apa yang pelajar-pelajar uh, normal dapat uh, uh, dapat pelajar-pelajar OKU juga uh, sepatutnya dapat yang sama. Dan uh, kita sepatutnya memberi flexibility depending on what types of uh, apa uh, impairment yang mereka ada. Mungkin uh, di dalam di dalam case uh, fakulti muzik ya yeah, uh, kita ada pelajar buta ya. Yeah, jadi kita kena fleksibel dengan cara penyampaian kita, cara assessment kita. Cannot expect them to write the notes but we have other ways to test them uh, of their knowledge to test them of their skills dan sebagainya so we have we need to be flexible itu dalam daripada segi pencapaian apa uh, penyampaian pembelajaran daripada segi uh, uh, apa syllabus juga kita uh, as long as they kita ada CLOs kan yang, yang perlu kita kita uh, meet the CLOs uh, but if we can have like 80% of the CLOs itu pun dah dikira Alhamdulillah. Mengikut mengikut kekurangan seseorang itu. Ya. Sekiranya uh, dia mempunyai masalah penglihatan, okey, uh, visual impairment, uh, jadi kita tak bolehlah uh, apa nak um, mencapai CLO sekiranya kita kata dia menulis, ya, menulis uh, nota nota notasi-notasi sebanyak 16 bar misalnya. Ya. Jadi we have to uh, be flexible and uh, perhaps uh, find the other uh, way around uh, to meet the CLOs Yeah. And uh, kesetaraan equivalence uh, di mana kita lihat kepada setara uh, seperti I like say uh, di mana pelajar diploma dan pelajar degree ni uh, yang first year kita boleh kesetarakan mereka sebab mereka masuk sama uh, tidak ada uh, apa ilmu muzik yang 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 apa yang kata uh, secara rasmi official Uh, apa, uh, music classes jadi mereka masuk terus kita samakan dia jadi lepas tu kita akan develop dia punya uh, kemahiran secara berbeza ya okey uh, this is uh, one of the, uh, saya cerita sikit lah pasal polisi pelajar ni dan juga saya nak berkongsi juga berkenaan dengan uh, selain daripada polisi ni kita ada sebentar ya, saya nak kena Uh, garis panduan keperluan pembelajaran jarak jauh terbuka sepanjang pandemik yang telah berlaku uh, pada tahun lepas uh, bukan saja pelajar-pelajar normal yang mempunyai masalah tetapi pelajar-pelajar Apa, uh, OKU juga uh, kebetulan pelajar kami yang berdua itu masuk uh, semester lepas ya yeah, semester lepas jadi uh, kita lihat ada banyak uh, untuk the first five weeks tu kita boleh boleh face to face tapi lepas tu dah tak boleh kan jadi jadi alhamdulillah kita ada pelaksanaan uh, polisi pelaksanaan pembelajaran jarak jauh yang telah juga diluluskan uh, oleh MU dalam bilangan 36 tahun 2020 jadi alhamdulillah kita boleh gunakan uh, apa polisi ini untuk memberi laluan kepada pelajar-pelajar kita ya dan uh, pihak uh, task force UPO Unit perkhidmatan OKU UiTM telah menyediakan apa kata guidelines lah untuk mereka-mereka ini berdasarkan ketidakupayaan mereka. Seperti kita ada di sini ialah ketidakupayaan OKU physical ya, kita ada physical, group untuk physical, kita ada juga OKU mental. Kita ada juga OKU masalah pembelajaran ya. Kita ada okay you uh, masalah pembelajaran disleksia tadi itu uh, uh, masalah autism spectrum disorder lah ASD ASD sorry and uh, the second one okay you masalah pembelajaran disleksia uh, ini juga banyak banyak uh, ya yeah, di UITM yang tanpa kita sedari uh, kita ada okay you masalah pembelajaran slowness yeah. they are not stupid but they are a little bit slow uh, then we have to accept that you know they might need uh, more time to learn. Yeah. Okay, then we have also Okay, Pendengaran dan Pertuturan. Pendengaran ni ialah uh, uh, apa ni, uh, tak dengar lah kan. Dan Pertuturan, gagap, dan sebagainya. Dan juga kita ada Asperger Syndrome. So all those kekurangan yang perlu kita tahulah. Dan untuk kali ini saya akan bercakap tentang OKU penglihatan. So apakah definasinya? Definasinya kalau kita lihat dekat sini, individu yang mengalami masalah penglihatan terhad sama ada sebelah atau kedua-dua belah mata. Walaupun dengan menggunakan alat bantu penglihatan Dan ia terbagi kepada dua kategori Iaitu satu, buta Which is totally blind Dan kedua, low vision atau partially sighted Which is pengli penglihatan terhad Okay, baiklah Mungkin kita akan bertanya Okay, yang buta ni, completely blind Of course, kita tahu mereka tidak boleh nampak apa-apa kan Tapi untuk penglihatan terhad Partially sighted uh, Ataupun sebelah mata saja buta dia sebenarnya ada kesan kepada pembelajaran mereka. Sekiranya kalau kita dalam art and design ya, untuk melukis kita ada perspektif dan sebagainya itu akan menimbulkan masalah bagi bagi pelajar ini yang mempunyai apa, buta sebelah mata. Jadi sebagai pesara kita kita perlu bagi apa kita panggil flexibility, flexibility apa, according to the limitations yang dia ada, ya. Yeah? dan um kita selalunya untuk cadangan untuk penilaian khusus kan kita carilah uh, jalan yang paling mudah sekali untuk pelajar uh, di assess uh, di, di di assess ya uh, janganlah kita ikut se seperti pelajar-pelajar uh, normal sebab mereka tidak boleh berfungsi sebagai pelajar normal ya jadi juga kita li kena lihat juga pada keupayaan dan kemahiran pelajar tersebut ya uh, But again, it, it is up to the lecturer. Macam uh, uh, contohnya saya kan, sekiranya saya, uh, pelajar saya itu, dia mempunyai masalah penglihatan tetapi beliau boleh menyanyi dengan baik. Jadi, uh, menyanyi dengan baik dan boleh um, apa, uh, uh, discriminate the pitch, the music pitch. Uh, accordingly, uh, saya tak perlu lagi menurunkan dia punya rubrik ya tak perlukan turunkan rubrik dia sebabnya saya tahu dia boleh dia mampu untuk meng mengikuti pembelajaran dan mencapai CLO yang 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 ditetapkan okey okey dan untuk uh, penilaian kita boleh juga mengubah suai secara munasabah ya uh, sekiranya uh, pelajar diperlukan menulis nota-nota muzik. jadi kita ada cara lain uh, apa selain daripada menulis kita mungkin kita boleh uh, hanya minta dia nyanyikan notasi-notasi tersebut atau mainkan notasi tersebut di dalam di atas piano ya yeah? as long as you get the the the, the lecturer boleh differentiate dengan uh, adakah his, uh, apa salah atau tidak ya yeah? dan uh, juga lagi satu yang paling penting sekali lah peruntukan untuk masa tambahan ini sangat-sangat penting kerana bagi saya bila saya lihat pelajar-pelajar saya ni, kadang-kadang setengah jam apa yang setengah jam pelajar normal uh, belajar, tidak semestinya pelajar-pelajar uh, yang kurang upaya ni dapat mencapai um, objektif pembelajaran tersebut dalam waktu half an hour So di Fakulti Music kita menggandakan uh, apa, uh, jam uh, pembelajaran daripada satu kepada tiga jam uh, supaya kita dapat, uh, untuk mereka adapt to the learning process and to the teaching approach that we are using. Yeah? Okay. Uh, bagi uh, di sini juga ada cadangan amalan terbaik pelaksanaan PDPC di mana uh, kita digalakkan menggunakan pendidikan jarak jauh lah menggunakan aplikasi pembelajaran yang mudah lagi praktikal. Okay. Untuk OKU okay, penglihatan kita ada adaptif uh, teknologi yang kita gunakan uh, dari komputer uh, ataupun daripada software-software yang ada. Ya. Yeah? Uh, terdapat juga uh, adaptive technology di uh, untuk Google ya, yeah, untuk Google Chrome di mana kita ada screen reader, uh, the screen reader will read out the notes. Yeah. So bahan-bahan pelajaran, pembelajaran seperti pelajar-pelajar normal juga kita ada uh, video, audio ataupun voice over slides lah, slides di mana yang, kita, yang telah kita rakamkan uh, dan juga uh, seeloknya kita guna document words, document dan PDF. Uh, sebabnya dia boleh menggunakan screen reader. Ataupun kalau kita tengok, lihat daripada komputer, kita ada accessibility features kan. Di mana kita boleh menggunakan accessibility features ini untuk membacakan nota-nota sekiranya kita letak di dalam Word document ataupun PDF. Hmm. Okey. Bahan-bahan pembelajaran berbentuk visual dan penerangan. Nah, yang ini visual ni mungkin tidak tidak sesuai untuk completely blind tetapi untuk partially blind ataupun yang mempunyai low vision kita boleh besarkan ya besarkan visual tersebut supaya mereka boleh nampak yeah, janganlah kata kita nak buat normal satu muka surat tu ada 10 gambar 10 rajah kita boleh kalau boleh buat kita tengok tu kita tengok kalau pelajar tu boleh nampak satu A4 tu letaklah satu image satu A4 size supaya mereka dapat Uh, apa tangkap the concept yeah. yang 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 kita nak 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 ajar mereka lah ya yeah. uh, dan uh, mereka juga seperti saya kata tadi adapt teknologi technology yang kita, seperti screen magnification and voice narrator dan juga access, access kepada ebook uh, oleh pihak perpustakaan alhamdulillah di kalau kita lihat online banyak uh, resources yang boleh dibaca uh, oleh screen readers ataupun um, apa di Uh, ada teknologi yang ada kan, jadi alhamdulillah setakat ni tak ada masalah lagi untuk mendapatkan bahan-bahan pembelajaran lah. Ya, yeah? okey. Uh, Kedua-dua uh, polisi dan dasar ini boleh kita dapati daripada uh, unit uh, Perkhidmatan OKU uh, di www.upo.uiTM.edu.my lah. Ya, yeah? sekiranya ada di antara rakan-rakan yang berminat untuk mengetahui lebih, lam, uh, lebih lanjut dan juga untuk menyediakan kita dengan uh, apa anak-anak murid kita yang uh, OKU ini. Untuk pengetahuan semua ya, uh, setakat ini yang telah berdaftar dengan unit OKU di UiTM adalah pelajar-pelajar uh, OKU yang telah berdaftar adalah seramai 150 orang di serata UiTM ya, sistem UiTM 150 orang. Uh, dua daripadanya Uh, sorry uh, sebelum ni kita ada lima orang uh, di di UIT uh, di di Fakulti Music tapi dua dah graduate uh, dan seorang lagi ni masih lagi ada uh, menggunakan apa uh, alat bantu dengar eh, uh, hearing aid tapi dia dapat berfungsi secara normal kerana hearing aid dia sangat bagus alhamdulillah nanti terima kasih kepada HCP dan pusat zakat kerana telah memberi bantuan untuk membelikan uh, apa uh, uh, alat bantu Bantu pendengaran yang bagus. Ya. Jadi untuk Oktober, kemasukan Oktober ini, kita ada 68 orang pelajar OKU di serata sistem. Jadi untuk rakan-rakan yang mungkin terpaksa mengajar pelajar-pelajar ini, jangan takut, jangan gerun. A great educator must be creative. A good educator must be creative. You have to spend a little bit more time think about uh apa ni, uh, uh things that you need to know about the students and things and how we can approach them okay, uh, janganlah terasa bila dapat kena dapat pelajar OKU je kita rasa lemah lemah lutut But kita terus tak nak ah huh? uh, ingat uh, alhamdulillah bin insyaallah apa yang kita uh, lakukan kepada anak-anak istimewa ni ada dia punya keberkatannya ya yeah? okey uh, perhaps doktor D uh, sebelum kita pergi pergi jauh sedikit um, kalau kita lihat, eh, untuk semester ODL akan datang ni, kita kena lakukan sedikit orang kata apa, learning profiling untuk mengenal pasti uh, pelajar itu sendiri. Yeah. Dan saya lihat, um, ini juga mungkin sedikit cabaran untuk uh, untuk tim uh, OKU untuk melihat kepada learning profiling yang saya rasa mungkin berbeza-beza. Dan uh, pada masa yang sama juga saya yakin dalam tempoh mereka mendaftar. Tim ini mempunyai masa yang mungkin sedikit singkat kerana all the profile need to build up dan kemudiannya perlu di apa perlu di dikongsikan dengan pensyarah-pensyarah yang mengajar. So how how uh, Dr. Dean and team overcome this? Okay, exactly. Thank you very much. That is a very uh, very good questions. Uh, okay, back to my uh, to our experience ya. Yeah. Uh, kami menerima pelajar tersebut pada bulan apa uh, dua, dua pelajar ini pada bulan uh, uh, tiga bulan tiga tahun lepas ya yeah, March first day of school that's the only time that kita kena buat profiling <laughs> of course at that time kita tak ada lagi uh, cadangan untuk buat profiling seperti yang BHEA cadangkan uh, tempoh hari ya yeah? jadi uh, you you have to know your your student they are individually different kita tak boleh samakan dia dengan the masses jadi uh, untuk UI, uh, untuk uh, untuk kelas-kelas saya uh, mereka mengikuti kelas saya uh, berasing dengan orang lain Maknanya saya mengajar pelajar-pelajar OKU -pelajar ni Untuk mass lecture ataupun macam CTU dan sebagainya mereka join in uh, the, the class lah The course dengan pelajar-pelajar dengan lain Sebab itu banyak uh, okay, standing classes kan banyak syarahan uh, Tak ada masalah tetapi untuk skill based We have to take them out And uh, apa ni uh, sediakan seorang guru Untuk setiap uh, bidang uh, kursus yang mereka ambil lah Macam saya, saya ambil tiga kursus yang untuk uh, untuk mereka berdua ni dan saya gabungkan jadi satu dan panjangkan jadi tiga jam. Jadi saya fokuskan uh, tiga tiga ni dalam masa tiga jam tersebut. Ya, yeah? untuk uh, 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 jadi untuk uh, uh, musical instrument seperti voice dan classical kita, uh, Alhamdulillah pelajar uh, pesara kami Puan Faiza Hamdan dan juga Encik Adi Arifin, uh, mereka pun macam saya juga start hari pertama, kenal and then get to know them look at their kelebihan i wouldn't say kekurangan i will say kelebihan mereka kerana mungkin mereka tidak nampak tetapi pendengaran mereka sangat baik jadi gunakan kelebihan pendengaran itu untuk kita mengajar voice ataupun mengajar classical gitar jadi profiling is important but we don't have much time only the first day Betul. tu ah tu yang saya kata masa ni singkat tu saya rasa macam eh waktu bila nak buat ni kan because okay. of it's very unique in terms of uh, to get every individual data tu and then um, uh, the lecture itself kena kena pandai menggunakan data tersebut and uh, then they can have a decision making to inform apa benda yang dia nak kena buat selepas tu so it's a for me kalau macam saya pada saya macam It's is it challenging juga itu sebenarnya sebab memerlukan orang kata apa bantuan dan sokongan daripada tim Okuyu secara keseluruhannya yeah dan, um dan uh. Dr Sham I think di sini saya juga ingin apa bagi cadangan kepada rakan-rakan lain yang berminat Uh, dapatkan bantuan daripada ataupun uh, consultation daripada unit perkhidmatan OKU ya yeah, uh, betul uh, dan juga taskforce uh, OKU mm -hmm. mana kita boleh berkongsi pengalaman Aduh, ada, ada di antara pesara percaya yang telah mengajar uh, physical uh, apa uh, you know uh, pendengaran dan sebagainya jadi kita boleh berkongsi berkongsi pengalaman dan skills lah bagaimana kita nak buat portfolio so, at, at least kita kita boleh expand orang kata apa expand kita punya knowledge tu kepada rakan-rakan yang lain and at the same thing at the same time juga kita boleh kata kita boleh uh, ada mungkin ramai lagi pesara-pesara yang mungkin deminat, minat tapi mungkin tak tahu bagaimana ataupun apakah cara yang yang boleh mereka contribute kepada kepada apa golongan-golongan pelajar sebegini Menarik itu sebenarnya so kita Benar. minta kan kita sarankan kepada mana-mana pencerah yang yang berminat yang mungkin nak belajar mungkin tak ada pelajar tapi rasa baca ada minat dan sebagainya saya rasa okey saja tak ada masalah kan Dr. Betul. untuk dia untuk menyertai ya. saya sendiri itulah saya nak cerita saya sendiri bukannya seorang pendidik uh, yang yang dilatih untuk mendidik pelajar-pelajar uh, OKU tapi mungkin pengalaman saya dalam mengajar anak-anak kecil dan pengalaman saya uh, sedikit yang saya dapat daripada sekolah uh, pendidikan khas uh, di Sabah itu lagi dapat membantu sayalah uh, dan saya ingin berkongsi uh, saya tidak uh, tidak loket berkongsi sekiranya ada yang ingin berbincang uh, bolehlah hubungi saya atau UPO Unit perkhidmatan OKU di mana kita boleh buat sesi-sesi uh, apa sesi-sesi uh, latihan uh, not a professional latihan tapi perkongsian ilmu yang kita boleh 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 kongsi sama lah ya yeah? terima yeah. kasih okay, tak tahu macam ya for the next uh, ni Okay, what is uh, ni apa program kami di uh, fakulti muzik kita panggil inclusive education at UiTM FM lah IE at FM uh, perkara ini belum lagi secara rasmi di di diwar-warkan kerana uh, semester lepas adalah semester percubaan uh, tapi bukan percubaan like kita cuba-cuba tak jadi tak apa tidak apa yang uh, semester lepas uh, telah uh, apa yang kita dapati daripada semester lepas kita akan cuba baiki untuk semester akan datang dan semester akan datang kita akan buat perkongsian lebih besar uh, dengan uh, approach bagaimana approach learning approach yang kita boleh gunakan untuk pelajar-pelajar tersebut ya yeah? okey um, so what is the objective of IE and FM to provide special needs learner with quality education setaraf dengan pelajar-pelajar fakulti muzik yang lain dengan apa, memberi peluang apa, to accommodate by accommodating their needs dengan uh, suitable teaching and learning approaches menggunakan teknologi teknologi dan equipment yang sedia ada. Ya, uh, saya faham uh, di di apa untuk membeli peralatan peralatan uh, OKU ini sangat mahal, mesin braille mahal. Embosser mahal 20,000 30,000 tu tiga itu memang uh, apa memang mahal lah bagi kita kan tetapi uh, kita cuba mendapatkan uh, kan digital technology banyak kita ada uh, adaptive uh, technology seperti listening kan uh, dan dan screen reader I think that is free from uh, the computer and I think we use that for the time being okay so as as I mentioned before it started uh, in March 2021 with face to face for five sessions and later Uh, throughout the semester we turn into ODL to and, and, also includes kuliah 3B lah. Okay now for the first five session semester lepas atau lima minggu pertama tu itu adalah minggu macam kita kata orientasi dan pengajar at the same time kita mengajar. I got to know my my students. Student A macam mana, student B macam mana. Apa kekurangan kelebihan student A, apa kelebihan student B. Jadi daripada situ saya akan strategize my teaching weekly Kadang-kadang dalam kelas tu pun I have to strategize differently With different approach to different uh, students uh, To these two Jadi it's quite challenging uh, But uh, apa kita kata But you have to go through Kita jangan jangan tidakkan pendidikan mereka uh? Uh, Jadi sekiranya kita tak dapat buat dalam within 3 hours tu Cari masa lain and try Okay. dan kita ada dua pelajar iaitu Dini Rashid uh, dalam bachelor dia mengambil bachelor in music education eh, sorry majorly music performance dan juga Kairil diploma in music ya. Yeah. Now. Okay. sebelum kami bagaimana idea ini tercetus sebenarnya adalah daripada uh, perbincangan uh, dekan uh, fakulti muzik Dr Tazul Uh, bersama dengan Timbalan Dekan Akademik uh, Fakulti Muzik Dr. Nadia uh, bersama-sama dengan uh, mantan VC dan mantan pengurusi LPU kita yang lama berkenaan dengan peluang pelajar-pelajar untuk belajar muzik uh, Jadi berikutan daripada perbincangan tersebut Dr. Nadia approach saya tanya uh, Din, uh, are you interested in teaching OKU? Uh, my answer is always yes My answer is always yes because I believe that everybody deserve to have a an education. They have the rights to have education. Dan, dan, tapi saya, bila saya ber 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 bercakap begitu bila saya reply yes, I have to think back. Adakah saya pernah bekerja dengan pelajar-pelajar uh, KU? Uh, jadi pengalaman saya dengan secara rasmi tidak ada. Ha, tetapi saya ada uh, semasa saya di Yamaha Music, saya bekerja di Yamaha Music, ada pelajar saya yang mempunyai, instead of lima jari, ya, dia mempunyai tiga setengah jari saja. Tiga setengah jari, ha, bagaimana dan dia nak belajar keyboard, elektronik keyboard tu. Bagaimana saya nak? Dia dah bayar. Very challenging tu, very challenging. Ha, very challenging. Ha, dan agak dia, agak. dia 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 pula nak lagu-lagu Tamil. Oh, okay. and then dot it You yeah. pun kena sebab you instructor. You also kena gunakan tiga jari seperti mana dia jugalah Exactly, I have to imagine. Right? I have ha. to imagine. Imagine Betul. kita ada lima jari. In normal practice, we play with five five fingers to play chords kan. No. Lepas sebab jari kan uh, tangan kiri ni kita main chord, tangan kanan kita main melody ya. Yeah? Right. Okay, tangan kiri ni dia tak cukup. Dia ada tiga setengah jari aja. Jadi bagaimana saya nak dah le lagu pun lagu dia nak lagu Tamil. Ketika itu baru keluar filem Padiapa. Ha, oh. Jadi dia bawa kaset Padiapa tu tunjuk pada saya. Jadi bagaimana saya nak ajar dia? Jadi, jadi saya terpaksa transcribe lagu tu. Okey, saya transcribe lagu tu jadikan notasi muzik. But then I have to imagine bagaimana mereka yep. dia, beliau nak mainkan. Ha, jadi you know you have to be creative a teacher must be creative yeah a teacher must itu, be... itu pun dah di luar comfort zone kita tu sebenarnya Dr. Din betul betul but, but what is zone. life what is life without challenges ya yeah, ah. betul itu tadi <laughs> bila saya saya suka tadi bila Dr. Din kata when you say yes tapi you tak tahu benda yang nak datang, yang nak datang dekat depan you so yeah. then I, i rasa macam okay this is something that you you kadang-kadang benda ni dia unconscious kan kadang-kadang kita rasa macam why not try kan because of somehow rather kan kan kita biasa dengan rutin kita kan betul. jadi betul. ini sesuatu yang di luar kebiasaan kan ha all then it yeah. makes you it makes you going tahu you yeah. you kita tarih bangun je tahu apa benda you nak benda ni you nak buat yeah. it gives you motivation betul. to leave it's so So selepas tu saya fikir saya, saya kata okey iya yeah, sajalah Dan saya fikir, uh, dan uh, Dr Nadia uh, mengajak saya, menjemput saya ikut dia untuk satu uh, Majlis di mana uh, Datin Fauziah Ramli uh, Presiden pada Persatuan Siswazah UM, Universiti, Ma -Universiti Malaya uh, Menjemput Dr Nadia dan saya ke satu majlis mana, di KL Di mana di situ terdapat uh, ramai pelajar-pelajar, eh, ramai uh, pemuzik-pemuzik uh, buta So termasuklah dua orang pelajar ini. Ah ha, maksud calon bakal pelajar saya. And I, I was very uh, impressed with their uh ni uh, performance and whatnot. And then Dr Nadia kata those two are going to be your student. <laughs> so sempatlah jumpa dia, sempat berbincang dengan uh, apa uh, Datin Fauzia uh, berkenaan dengan plan dia. Dan memang rupanya Datin Fauzia ni memang nakkan mereka sambung belajar. Okay. jadi tak apalah. saya pun kata yes setuju dan kita akan mulakan program ini but what should we do where is our reference point of reference so kita bincang dengan Malaysian Blind Association MBA kan uh, mereka tidak ada khusus-khusus uh, untuk mengajar music saya cuba cari dengan kawan-kawan saya pun mereka pun tak tahu dan tapi di di luar negara banyaklah bagaimana nak khusus-khusus pengajaran uh, music untuk untuk uh, visual visually impaired uh, students. Jadi Dr. Nadia kenal seorang uh, guru di sekolah pendidikan khas Sabah. Ya. Yeah. Beliau uh, uh, namanya Dr. Stephen, uh, Cikgu Stephanus. Ya, yeah. Cikgu Stephanus dan dia ini sangat popular rupanya. Uh, dia seorang guru muzik lulusan mata program Pulau Pinang uh, dan first posting dia terus ke sekolah pendidikan khas Sabah. Jadi dia pun sampai-sampai pun dia tak tahu apa-apa. But One thing good about him he tried to try an error he reads a lot of uh, book and it you know then dekat situ dia telah apa uh, berjaya uh, dalam um, menyediakan satu program muzik kepada pelajar-pelajar berkumpulan khas di Sabah so Dr Nadia contacted him and saya pun contacted uh, Dr Roslinda saya kata apa kata kalau kita pergi melawat ke sekolah kebasaan pendidikan khas Sabah that was in August 2020 So we went there and di, di sini kita lihatlah dengan pengetua dengan headmistress 1962 orang Murad. dan kami telah ditunjukkan pelbagai uh, apa uh, uh, a untuk bukan saja uh, uh, untuk OKU penglihatan tetapi untuk OKU masalah pembelajaran ah, pendengaran tak ada pembelajaran dan juga mental ya yeah? oh memang it's quite challenging lah but then I terus terbuka mulut saya kata puan Rosidah boleh tak saya datang sini untuk saya jalani latihan uh, profesional, professional attachment. Jadi dia kata you are welcome. Dan saya sangat-sangat nak belajar dengan Cikgu Stephanus bagaimana dia uh, handle all these uh, kids kan, okay you kids, anak-anak istimewa ini. Jadi sekejap aja bulan Ogos kita pergi, terus bulan September saya ada di sana. Okay. Alhamdulillah saya dan dan ketika itu pelajar-pelajar saya di Sabah juga memerlukan sekolah untuk praktikum. Jadi, saya terus assign mereka kedua-dua pelajar saya, Christopher dan Rosina untuk uh, ke sekolah um, apa pendidikan khas Sabah. Ya. Yeah. Dan mereka pun seperti saya, are clueless, kita tak tahu. Ya. Yeah. But alhamdulillah, after one semester of doing practicum, mereka berdua berminat untuk mengajar sekolah di sekolah-sekolah pendidikan khas dan kebetulan juga sekolah itu juga akan memerlukan guru tambahan, guru muzik tambahan dan juga guru, ada sekolah menengah pendidikan khas pendekatan di Tuaran juga memerlukan uh, seorang guru muzik. Now, di Malaysia tidak ada institusi pengajian tinggi yang memberi uh, uh, latihan perguruan kepada uh, dalam bidang muzik untuk pendidikan khas. Jadi Uh, kami uh, terpaksa buat sendirilah kan Kita kita belajar sendiri dan sebagainya uh, Dan uh, Alhamdulillah uh, mereka berdua ni Sekiranya yang lepas ni kalau diposting pun Akan dipostingkan ke sekolah uh, Pendidikan khas lah uh, dan, uh, dan ini ada, saya nak tunjuk juga Apa yang saya buat di sana lah ya uh, Ini adalah uh, kumpulan pelajar-pelajar uh, OKU yang uh, mempunyai masalah pembelajaran Dan juga uh, Apa Uh, dyslexia uh, sorry apa ni ADHD ya uh, dan mereka ni bukan satu kupaya, uh, kurang kopaian je bukan satu je tetapi ada kadang-kadang ada multiple uh, jadi yang budak yang sebelah pakai baju uniform sekolah ni dia memang hyperaktif uh, tidak bercakap dan sebagainya dan suka berlari belah melompat dan sini sana tapi bila masuk kelas muzik ya dia akan senyap dan dia akan ikut dengan kita that is the impact of apa ni kata music to this uh, uh special needs children. Dan dan juga pengalaman saya di University of Miami semasa saya buat masters dan PhD, uh, saya juga mengikuti khusus music therapy. Sebab kita ada situ bachelor program music therapy, uh, PhD uh, sorry uh, program uh, apa ni masters dan postgraduate untuk uh, untuk music therapy. Jadi banyak kelas yang saya ambil dan uh, alhamdulillah saya dapat gunakan uh, di di sinilah ya, mari kita lihat sama-sama <tune> yang tidak boleh diikut bit betul, -betul ke? Kan? Jadi you have to guide saya them. Ada hilang fokus, kerja dia tu dia, dia, dia. dia hilang fokus. Dan uh, pelajar yang ni yang pakai cermin mata ni, dia low vision dan juga dia juga mempunyai masalah pembelajaran. Dia ni sebenarnya umur dia dah 14 tahun dah. Tapi dia punya uh, kognitif eh, macam kanak-kanak uh, uh, umur 12 tahun. Eh? Nah, jadi It's quite challenging. Ini yang kelas yang senyap. Ada kelas yang <gup> hyperactive yang melompat sini melompat sana. Itu memang penatlah lah kita. <gup> Tapi alhamdulillah, it was a very good experience. Dan di sini saya tinggal di asrama juga bersama-sama dengan mereka. Jadi siang malam saya bersama mereka. Makan pun saya bersama mereka. Apa aktiviti malam pun kita ada uh, kelas tambahan dan kelas aktiviti music pun bersama mereka. Jadi saya ingin mem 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 apa memahami. Mem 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 kehidupan mereka sebelum saya. Menarik dah titik ni sebab I think that uh, we are not talking about the, uh, how you improve your pen, you punya pedagogi sahaja tau. You berada di dalam situasi itu. You bersama-sama dengan mereka. Memahami mereka. So, itu yang saya kata tadi um, is is wonderful sebab tah uh, normally kena kadang, kadang kita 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 boleh faham pelajar isted um, dengan, dengan pedagogi satu-satu lah, tapi duduk memahami mereka tengok cara mereka makan tengok cara mereka berinteraksi itu dah itu yeah. dah itu dah, saya pada saya dah dah, dah dah sangat dalam tu Dr Din kan ya yeah, totally uh, immersive betul kan? uh, totally immersive tu kan uh, yes very very immersive and in uh. fact there are many books on uh, uh, teaching methodologies kan for kids for the special needs you know you can read thousand of books but if you do not have that experience you cannot understand you can understand why are they acting like that why are they acting in you know, this way and that way and why do we need to have different approaches to different students in the same class ah can ah, you have to be there in order for you to teach you have to understand their needs you have to understand their mental mental the psychology kan kalau tidak kita tak tahu kalau kita nak marah je mereka you marah macam mana pun dia pun tak tahu je <laughs> kan <laughs> okay anyway saya the next one uh, ah dan uh, dekat sini juga saya berpeluang untuk mengajar seorang pelajar untuk main keyboard uh, beliau um, ada uh, pernah belajar pada darjah satu eh, tahun satu pernah belajar keyboard tapi uh, belajar piano lah tapi sekejap saja And then uh, bila dia tengok saya main keyboard apa dia pun datang dia main lagu. Ketika tu saya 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 pun tak pasti lagu apa dia main. Uh, main lagu yang cincai-cincai sajalah kan. Tapi saya kata kan ni budak ni kalau saya ajar dia ni rasa boleh kot. Jadi saya start to play one song which is Bengawan Solo. Dan terus dia datang. Cikgu Den, cikgu Den, bolehkah kamu ajar saya main? So she is willing to learn. So I I taught her dalam dalam masa dua minggu tu. saya dapat mengajar. This is the first class lah. saya konsep sama ya. Okay. Okay. <laughs> so, so Okay. So. Oh diri nampak dan lah, saya nyanyikan notasi tersebut kan so, awal-awalnya saya akan main dan saya akan nyanyikan not-not music tu secara solfege so so, la mi so to re mi re do mi jadi dia akan hafal so so, la mi so dia tak nampak dia ni totally blind uh, jadi dia ingat so so, la mi so to re mi re do mi jadi daripada situ dia akan transfer that to Their fingering ya yeah? okey fingering pun dia tak nampak tetapi dia dapat rasakan Kalau perasan ada tiga Kalau kita tengok pada keyboard tu kan Dia ada tiga hitam, dua hitam Tiga hitam, dua hitam a, Ada pattern dekat situ Jadi uh, dia tahulah dekat mana note do Which is note, note C dan sebagainya This is uh, yang pertama Kelas pertama uh, Tapi Alhamdulillah uh, by the end of the two weeks He can play this uh, song very very well With left hand dengan chords dan sebagainya uh, Ya yeah. Jadi uh, dan pelajar ini juga ada potensi menjadi seorang guru muzik untuk uh, pendidikan khas. Saya uh, dah berbincang dengan uh, pengetuk, dengan guru besar uh, supaya uh, diberi masa untuk belajar di sekolah menengah tu belajar muzik dan uh, train dia sebagai seorang guru pendidikan khas ya insyaallah. Dan uh, di sini di sebelah kanan pula ialah satu video dan sepanjang tu juga kita ada buatlah uh, choir. Okay again within two weeks you cannot uh, apa yeah. Uh, train your students to be very good in singing, but at least mereka dapat menyanyikan uh, lagu um, dua part, saya dua part suara. mari kita dengar. Ooh. saya kena pula jadi saya kena tepuk kalau saya kalau ha, kita sebab, lihat, ha. Ha, saya, yeah. saya saya bila saya tengok dua video ni saya rasa sedikit terharu petang ni dan dan kemudian saya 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 lihat um, the commitment you eh ada juga cikgu-cikgu lain yang di sana um, put in belief that dia Amerika ni boleh diupayakan so dia dia uh, itu yang saya rasa macam sedikit terharu dan kalau saya dan kalau kita lihat pada video ni juga ah um, Nothing is impossible. Nothing is impossible. It's nothing impossible. Semua, semua ada peluang. Semua ada, ada kuayaan. Just a matter of how much commitment yang kita nak letakkan kepada pelajar-pelajar ni And if you believe in or not, kan? Yeah. Believe in their yeah. potential. Everybody has potentials. Believe in their potential. Insyaallah. Kalau kita lihat di sini, Kanak-kanak um, yang depan ni, tiga orang ni, dia yep. mempunyai masalah penglihatan. Betul? Yeah. Uh, yeah. low, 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 low vision. Belakang ni ada yang betul totally blind Ada yang ada budak lelaki yang ni totally blind Dan this one totally blind This one that is, uh, totally blind And ni low vision dan this totally blind Ramai juga totally totally blind, totally blind Dan juga bercampur dengan Kekurangan lah dalam apa, OKU pembelajaran Sebagainya But again, you know you cannot expect them to excel in academics Alright, But give them something That they can yeah. excel in Ataupun they get, at least they know yeah. yeah? Ha, jadi dalam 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 hal di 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 fakulti muzik mungkin mereka tidak boleh excel dalam pendidikan lain tetapi sekiranya mereka mempunyai potensial dalam muzik let kita train mereka supaya mereka graduate dapat kerja sebagai seorang pemuzik profesional yang mempunyai ilmu muzik seorang pendidik uh, muzik yang mempunyai ilmu muzik kan maknanya terbelajar ha, jadi Aha. we believe in potential yes ha, ya Jadi lagi saya, so, dah... saya so kalau nak kau eh apa yang Dr Din cakap tadi kan everyone has the potential kan it it truly embodies the philosophy of UiTM itself where okay. everyone has the um, opportunity to excel so bila saya tengok pun saya saya sampai gus lah Dr Din like the skejap saja dia dah boleh pick up bergawan solo saya rasa kalau Dr. dia ajar saya tu saya rasa mungkin setengah jam pun saya tak dapat lagi tu boleh <laughs> dan, <laughs> dan, dan, dan mata saya sebenarnya mata saya tak lekang memerhatikan tiga orang budak yang di hujung sana tu ya yeah. lelaki yang tiga orang ni yang ni ya yeah, betul yang tiga tiga yeah. orang yang di hujung tu so saya saya rasa macam dia macam mana dia very enjoy the, the moment dan saya rasa itu, itu memberikan sedikit kebahagiaan kepada mereka lah saya yakin Dr. Din Right? Dan lihat kepada mereka bila mereka habiskan, mereka the, the way they smile Ya, you know, itu satu kepuasan, yeah. self-satisfaction dimana mereka walaupun untuk kalau sekiranya kita nak buat assessment dalam ni dia mereka tak boleh dapat 100%. Yep. tapi dalam masa yang pendek mereka dapat menyanyi dengan baik uh, walaupun yep. tidak sampai ke CLO dia okey i would say is 60% kan <laughs> tapi we cannot compare them with with uh, other people. Yep. memang know? tak boleh compare the is isan unfair kalau kita kalau kita nak compare dia begitu kan nanti nanti so betul betul so, yeah. so uh, just believe in our student potential. Okay ah uh, now okay data dia sebab apa okay. data dia saya tengok ramai peserta kita dekat dekat apa dekat YouTube semua melahirkan rasa and very touching in apa uh, touch and kata very inspiring dan juga some of them say that is a very good uh, very very great achievement it was it was so perfect not dan my rasa achievement rasa, okay not my achievement yeah. those students those kids they are, that those are their achievement Betul. Ah, dan saya, saya rasa mungkin ada peserta-peserta kita yang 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 sedang mengalirkan air mata sedikit agak-agaknya terharu mendengar mendengar usaha daripada pelajar-pelajar <laughs> sebenarnya kan. Saya itulah. Dan, dan saya juga dibantu oleh dua orang pelajar saya, Rosina dengan uh, uh the, the, girls Rosina, this is Christopher, right. dan juga uh, uh, Cik, apa, Cikgu Stephanus, Cik, Cikgu Stephanus Lukas. Cikgu Stephanus ni dia punya push apa tau? Dr. Dean, kamu pergi lah mana-mana kamu mau buat apa buatlah. Nanti saya datang, nanti saya kita boleh bincang. Ha. She gave me the yeah. freedom yep. to go to any class, to go and teach. Ha. Dan lepas tu nanti saya akan bincang dengan dia apa yang patut saya buat, apa yang patut saya improve. Ya. Yeah? Dan dia akan bagi uh, feedback yang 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 saya rasa banyak membantu saya. Pertama sekali ya, benda yang paling penting sekali Sabar. Sabar. Betul. Saya orang tahu saya kat fakulti muzik macam mana <laughs> saya boleh meletup gitu aja kan. <laughs> eh ada tak jaga <laughs> macam silap. Ya, <laughs> ni <in> tak. <time. laughs> kan. Tetapi saya belajar banyak banyak belajar bersabar dengan anak-anak istimewa ini. Uh, duduk dengan dia mereka bila dia mereka makan macam mana. Kalau you know tengok mereka mereka makan, mereka main macam mana. Tapi you know Uh, uh, yang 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 ini tak apa yang uh, ada masalah ni apa ni uh, hyperactivity hyperactive ni kan betul-betul kena kena sabar kalau jerit you marah dia nanti dia menangis bila dia menangis dia buat dia tantrums jadi macam mana kita nak handle dia Overcome kan? ya. Jadi Alhamdulillah lah Sepanjang dua minggu tu saya dapat pengalaman Di situ dan juga itu telah juga Menukar persepsi Saya sendiri sebagai seorang pesyarah di UITM Ya yeah. Uh, pelajar-pelajar uh, uh, kita yang uh, yang yang berada di uh, Fakulti Muzik. Uh, pertama uh, saudara Khairil Azrin Muhammad Jasni uh, alat muzik uh, beliau adalah classical guitar uh, dan beliau merupakan seorang yang uh, completely blind ya seorang yang betul-betul benar-benar uh, apa tahap B1 uh, dan uh, ini disebabkan oleh Uh, kecacatan atau kemalangan semasa beliau bermain rugby di sekolah pada tahun 2010. Mana bola rugby kalau kita tengok bola rugby tu kan lonjong kan. Bola yeah, rugby tu kena be Saya rasa saya pernah dengar cerita Dr. Din, Saya pernah dengar cerita ni. Ya. Ah, ah, yeah. So dia pecah dan merebaklah ke sebelah sini. Tetapi beliau merupakan seorang pelajar yang sangat bagus dan beliau telah masuk uh, UiTM Tapah diambil dia ambil actuary science if I'm not mistaken actuary science diploma in actuary science pada tahun uh, selepas sekolah lah dan uh, pada tahun 2013 dia betul-betul buta terus jadi tak dapat nak menyambungkan pembelajaran dia ya yeah. jadi se selepas beliau uh, habis daripada UiTM banyaklah beliau kerja dan beliau sebenarnya ialah tukang urut profesional master professional master, uh, master di mana beliau telah mendapat sijil urut dan sebagainya dan you know sebagai seorang dia beliau telah bagi tahu saya masa pertama kali beliau datang mereka datang bersama dengan uh, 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 Datin Fauziah Ramli untuk berbincang dengan dekan dan dengan saya dan timbalan dekan akademik kami bawa saya bawa dia pergi solat jumaat kami berdua ni pergi solat jumaat di masjid UiTM okay. dia kata dekat saya kalau kalau Doktor rasa susah nak ajar saya tak apalah. Dia cakap, tak payah ajar kami. Kata. Sebab dia tengok kita berbincang tadi tu hangat kan. Apa keperluan dia dan sebagainya. Tapi saya kata tidak. Tak, jangan risau. jadi kenapa? Kenapa kamu cakap macam tu? Saya tak mau jadi perkara lama berulang kembali bila saya belajar. Dan lepas tu saya tak boleh sambung belajar lagi. Jadi saya berjanji pada mereka berdua, saya kata dengan dia, saya akan pastikan kamu berjaya berdua dua berjaya mendapatkan diploma dan berjaya mendapatkan bachelor degree. Saya janji fakulti muzik akan membantu anda. Juga ITM akan membantu, anda berdua. Jadi, Alhamdulillah, beliau uh, mereka, mereka rasa le lebih selesa lah untuk datang ke, ke fakulti muzik sebab dia tahu kita bersedia kan. Okay. Being, being not blind from birth, itu satu kelebihan juga kepada mereka yeah. kerana mereka ada visual uh, memory, yeah. visual memory di mana di sekolah kan mereka pernah belajar music kan? Dia kata togi togi itu ke doktor togi togi itu yes togi togi itu dia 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 masih ingat lagi togi togi itu Lepas tu tribal class, bass class dia masih ingat lagi. So that's an advantage also for me when I teach them because they could visualize the notes togi macam mana dan sebagainya, yeah uh, notes tu sebagainya dan dan lagi satu mereka ni tidak ada uh, uh, skill menaip ataupun membaca braille. Jadi itu juga satu kelebihan bagi saya kerana saya tak perlu belajar braille. <laughs> saya hanya boleh menggunakan apa yang ada di depan mata saya maknanya note, uh, uh, apa Google Docs dan sebagainya dan kita translate that as a uh, kepada mereka secara verbal kan. Uh. Jadi untuk belajar Braille, semasa saya di, di sekolah kebangsaan pendidikan khas Sabah, rupanya nak belajar Braille ni, dia ada banyak-banyak fasa. Fasa 1, fasa 2, fasa 3, dia ada grade. Dan itu 5 tahun, 5 atau 6 tahun untuk menguasai Braille. Braille ni bukan translated like A, ha, tiga titik dia apa. B, tiga titik dia apa, titik dia apa. C, kan kita tahu Braille macam mana kan, titik, titik tu kan. It's more on phonetic. Phonetic. Kalau macam bahan, Hana dia ada dia punya dia punya apa notasi dia notasi braille dia jadi bahasa Melayu lain bahasa Inggeris lain it's impossible for these two students untuk belajar braille dan datang ke UITM untuk belajar music sebab kami pun tak tahu baca braille jadi itu sebab saya kata tadi kita guna adaptive technology yang boleh adapt to their needs okay Uh, dan apa uh, ni kita ada Muhammad Dini bin Abdul Rashid ya, pelajar seorang pelajar vokal uh, very low vision uh, yang disebabkan oleh ma ma uh, oleh macular retinal dystrophy which is a very rare uh, genetic uh, ni lah kecacatannya uh, dan di mana retina kita dekat belakang tu rosak uh, gradually rosak daripada umur 9 tahun so he completely blind uh, when he turned uh, after SPM After SPM. Uh, jadi dia pun tak ada braille typing and reading skills. Jadi pelajar-pelajar ini uh, dengan bantuan MBA, Malaysian uh, Blind Association and also uh, Dr Datin Fauziah uh, buat persembahan lah, persembahan muzik di majlis-majlis di, di kan to, to, to get some money lah. Uh, but uh, I, I believe that they need to have uh, education, formal education. They need to have at least a diploma uh, in order for them to get uh, ni lah kerja yang bagus insyaallah ya yeah? Uh, of course, itu pun satu lagi cha apa, challenges that we have to face after this. Yeah. Okay, this too. Uh, saudara Kairil uh, guru klasikal gitarnya ialah Encik Adi Arifin. Dan Encik uh, dan Saudara Muhammad Dini, guru vokalnya adalah Puan um, Faizah Hamdan. Kedua-duanya adalah pesyarah muzik di Fakulti Muzik. Dan mereka ini telah memang memang sabar Saya sangat puji nanti saya tunjuk video dia ya yeah. okey okey the course kursus yang kita pelajar-pelajar yeah, ni uh, mengambil banyak mengambil kursus uh, apa yang again kita ikut flexibility lah kan ada ada kursus-kursus yang mereka tak perlu ambil lagi ataupun tak perlu ambil uh, ambil langsung uh, ada kursus-kursus uh, yang mereka ambil tapi saya saya cantumkan macam music teori, not not notasi, pembacaan notasi, literasi Dan juga oral skills Saya gabungkan jadi satu, jadikan comprehensive musicianship course Di mana kita offer that for 3 hours per week Okay Dan uh, uh, this is I wouldn't say very, it's comprehensive lah di mana mereka bukan saja belajar teori tersebut Teori note-note-note, tapi mereka menyanyikan note tersebut dan mainkan note tersebut uh, In a typical class, a typical music theory class Kita hanya menulis saja Okay, this is C, okay, C, E, G, chord apa, ni, ni, ni Tetapi untuk kelas mereka ni saya gabungkan oral skills dengan performance sekali Maknanya Oral skill pendengaran dan mereka main sekali benda tu Notasi tu, jadi mereka lebih faham Dan mereka boleh audit, there's, there's a word for that, kita panggil audiation Di mana we can, they can sing the music in their head They can hear the music in their head nah, Itu yang training yang kita bagi semester lepas lah dan ini akan berlanjutan sehinggalah mereka habis. Ya. Untuk magic instrument macam saya sebut tadi, uh, classical guitar dan voice uh, untuk uh, dini. Now, uh, apa yang saya saya gunakan, uh, it's quite quite common, uh, and, uh, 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 computer, uh, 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 iPad. Uh, dan juga keyboard berserta dengan uh, mic, good mic lah supaya dapat dengar dengan jelas ya. Uh, untuk uh, pengetahuan anda semua, uh, Fakulti Muzik telah mendermakan dua keyboard kepada pelajar-pelajar ini untuk mereka uh, belajar di rumah lah. Jadi terima kasih fakulti muzik mana telah uh, faham uh, kehendak pelajar-pelajar kita kan. Jadi uh, kita telah beri dia dua dua keyboard, keyboard muzik, keyboard MIDI di mana kita akan sambungkan kepada komputer dan guna software GarageBand untuk mainkan muzik ya. Okey. Um Okay this is what the software uh, apps uh, yang I kata pakai lah yeah. Kita ada WhatsApp. WhatsApp is one of the best uh, platform ever for normal people and for okay use. Uh, because WhatsApp kita phone kita pun ada adaptive uh, reader kan. Dia boleh read the the, the apa ni? The apa? Uh, the notes uh, sorry the text kita. Kita ada garage band di mana saya uh, sambungkan pada mini keyboard. Uh, this is free when you buy Uh, Apple computers, dia ada free software di sini, jadi saya gunakan situ. Uh, dan juga Google Meet, of course Google Meet untuk banyak uh, kita nak nak apa interaksi secara live. Uh, Google Classroom, uh, saya letak saya letakkan nota-nota uh, dalam Google Classroom dan mereka akses uh, Google Classroom menggunakan uh, screen reader ataupun pun uh, apa ni accessibility features. Ya, yeah? uh, ini dia accessibility features voice over. Uh, mungkin antara kita ni tak pernah tahu kan. Boleh kita cuba tak saya nak tunjuk bagaimana peningnya kita orang yang normal ni untuk memahami apa yang dia cakap. Okay? Tetapi, tu saya cakap. Tuhan tarik satu, Tuhan bagi sepuluh. Mereka senang je faham apa yang apa yang komputer ni cakap kan, katakan. Tetapi bagi kita, bagi kita yang normal ni, quite, quite apa ni lah. Uh, boleh? Saya, saya cuba ya? Boleh, boleh. Okay. Ya, cuba kita tengok ya, sistem preferences di mana saya akan buka. Accessibility. Di sini. Okay. Kita the voiceover. Okay. Mari kita dengar. Enable voiceover. Welcome to voiceover. Voiceover speaks descriptions of items on the screen and can be used to control the computer using only your keyboard. Okay. Now voiceover on system preferences. Accessibility window. Accessibility features table. Voiceover. Selected as keyboard focus. Tapi, you are currently on a table. To enter this table, <laughs> press Control, Option, Shift, <laughs> System Preview, Preview, P-E R S E T U J U A N P L A K S A N A N K A J I N dot PDF. Page one of three. Window. Document. Group has keyboard focus. You are currently on a group. To interact with items in this group, press Control, Option, okay. Shift, kita Down, kita down Arrow. Voiceover off. Saya nak baca, nak lama sangat. Saya, pening kepala. Bagi kita pening kita nak apa dia cakap. Tetapi untuk dua orang pelajar saya ni, lagi laju dia punya rate. pengucapan, the speech rate tu lagi laju daripada tadi. Tu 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 tu, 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 tu. tapi tu lagi mudah nabi... lagi, lagi lagi cepat ditangkap eh. Kan? Lagi cepat ditangkap. Oh. Ha, kita dengar tadi tu pun kita dah after 5 minutes I'm telling you ah. Betul. Kepala. Ha. Dan itu kalau 5 minutes kita duduk depan meja, 5 minutes kalau dalam kereta macam mana? Ya, yeah, lagilah pening <laughs> Lagi pening. Ha. Ha, huh. tapi I saya dah cuba, saya dah cuba duduk diam-diam <laughs> saya belajar bagaimana saya nak menerima memahami uh, informasi yang dibacakan uh, oleh uh, ini memang susah memang sukar bagi saya dan TDA kereta pun Dr Nadia pun telah cuba dia kata dia aku surrender <laughs> <laughs> Dr Nadia surrender ya? <laughs> tapi itulah ya, saya rasa dia dia. kena bawa Dr Nadia jugalah mungkin Dr Nadia dia ada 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 bahagian lain kan yang dia dia lihat ya Yeah. Dr. doktor uh, alright ya. Dia sebenarnya kami uh, supposedly co-teach lah uh, co oh, right. Dan saya selalu berbincang dengan dia, uh yeah. Nat, uh, what do you think if I omit this and I include this and what not. So saya selalu berbincang dengan dengan Dr Nadia. Oh, right. The, dan dengan, dan saya juga tanya dengan penceramah yang yang khusus bola resource person kan dan uh, sebagainya. Yeah. So itu satu, lagi satu ialah saya boleh tunjukkan hmm, yang ada dalam Google, dalam Google ya, okay, dalam Google kita kalau kita buka uh, extension kita boleh uh, sebenarnya kita boleh download the extension. Okay, saya akan buka sc uh, screen reader ya. Chromevox spoken feedback is ready. Okay, so. Harmonic minor scales. Google Docs tab. Dia akan baca ni semua ni, ya. Okey, tapi saya akan. G harmonic minor scale. Select it. New line. Select it. 4. 5. Point. G harmonic minor scales today we are going to learn about harmonic minor scales. Harmonic minor scales are played the same way ascending and descending. Here is an example of a harmonic minor scale, ascending. A B C D E F G sharp A does not have any key signature because it is the relative minor of C major, but it has one accidental, G sharp. Seventh notes. It follows this sequence: whole, half, whole, whole, half, augmented second, half. Now try to play the scale yeah. ascending oh, and descending. This is this is how apa, inilah, it works. Screen reader works. Yeah. Untuk rakan-rakan uh, out try out. Lah. Boleh try out. this is important for untuk yang OK penglihatan ya membantu mereka dan juga kita ada zoom apa ni screen magnifier di mana dia akan besarkan ya dia akan besarkan saya dekat sini macam macam saya pun kadang-kadang pakai screen magnifier lah kan orang tua tua kan tu ada perisahkanlah buat tadi silap doktor dia yang tadi tu dia orang pakai untuk kelas doktor Din record buat podcast Ah, yes, boleh, boleh, boleh sebenarnya. Kan? Boleh, boleh. Yeah. you can do that. I mean, our normal students can can use that. Good. Tapi lama-lama mereka akan pening kepala lah sebenarnya. Betul. Uh, mereka, mereka, akan pening kepala sebenarnya. Sebabnya uh, because of the uh, rate of the speech kan, it's not normal and the intonation also is not normal. Yeah? Anyway, so that's uh, how we can And this is our first day of orientation. First day mereka datang ke sekolah, ke fakulti muzik, kita buat orientasi. Uh, yes, uh, amat penting ya tuan-tuan dan puan-puan sekiranya kita ada pelajar-pelajar di yang datang ke fakulti kita kena bagi mereka orientasi di mana tandas dan di mana keluar masuk dan sebagainya sampai-sampai itu macam mana sebab kita tak boleh tunggu for them every time dia datang ya yeah? they don't want to okay one more thing ya yeah. kita jangan terlebih tolonglah pelajar-pelajar OKU -pelajar okay, ni sebab mereka independent mereka akan rasa uh, kecil hati kalau kita asyik nak menolong dia je macam kita tidak mempercayai bahawa mereka mampu melakukan sesuatu. Ha, ini saya pelajari daripada interaksi saya dengan dengan ramai OKU. Okay, uh, jangan kita semua nak tolong, nak bagi, nak pegang ni, nak pegang, bagi sudu garpu ke apa, jangan. Okay, let them do themselves. But we need to provide them with macam ni lah, orientation. Supaya dia, dia, dapat, dia sampai je. Okay, this is the first day kita sampai. Uh, Dr. Nadia tukang record lah. Okay, saya tunjuk. Menara, menara south Dan penting juga kalau lift tu kena ada tingkat satu, level satu kan ada ni. Dan Alhamdulillah juga lift kita di sini ya, ada uh, braille. Ya? butang tu ada bintik-bintik tu kan braille. Uh, jadi mereka boleh lah. Simple braille tu mereka boleh lah ya. Uh, jadi... Sebenarnya macam mana? Ada-ada tu. Okay. satu Ah, okay dia ada tiga satu, satu sebelah sana lepas tu pos 10 sebelah sini kan. Ha. Okay. Oh nombor dua ni Tapi okay. tak apa. Yang ni ni lagi satu bila dia dah keluar daripada daripada lift. Jadi dia kena hafal dia keluar daripada lift nak pergi mana? Kalau segala benda yang kita lobbykan dengan scan QR Masih semua ada kan Itu semua bahaya tu untuk. Okey, ada kursi dan sebagainya. Jadi, pada hari pertama selepas hari pertama tu kita tolak kursi ke, ke tepi lah. dan kita kita nak nak, nak sesuaikan apa dengan dengan dia. tetapi ada satu kekurangan juga kalau kita lihat di UiTM ni kita tidak ada tactical tu. Tactical itu tak sembah bawah tu kan yeah, selalu yeah, dia titik-titik yeah. bintik ke bawah jadi orang buta selalu dengan tongkat dia dia akan jalan dia akan rasa, uh, rasa. apa atas uh, tu okey kat mana dia boleh jalan dia boleh ikut jadi kita tak ada tapi UPO telah juga memberi uh, cadangan kepada uh, pembangunan UiTM untuk uh, insya-Allah untuk apa mem, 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 menaik, menaik taraf lah pengenaban menaik taraf untuk penyediaan kita menerima lebih ramai pelajar OKU ya yeah? okey Okay, this is the lessons lah for yang yang kita buat face to face di sekolah di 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 fakulti music untuk the first five weeks tu. So, first kali kita nak juga orang menyesuaikan mereka dengan peralatan peralatan yang ada keyboard, computer, software, software. So for the first few uh, for for the first week tu memang banyak kita buat uh, ni lah dengan pendaftaran dan sebagainya kita uh, apa ajar mereka bagaimana nak daftar. Ya, yeah? uh, tapi mereka menggunakan cara mereka lah menggunakan adaptive technology tersebut. Okay. This is the first few weeks lah ya di mana mereka baru dapat uh, baru belajar keyboard ini keyboard music mereka tak pernah main gear keyboard music ya. so this is the way that kita sesuaikan dia uh, apa kita sesuai kenal eh ya. sesuai so, kenal dengan dengan keyboard sebab so how, how to play notes uh, sing out and play out the notes tengok interval do so do so dan sebagainya ya yeah. dan juga saya uh, this is the way I test them lah Kalau kita lihat dekat sini Dini ni nampak normal ni Kalau dia Kita tak kata dia Okay you Penglihatan orang tak tahu Tak, tak nampak kan Tak nampak ah, Sebab kecatatannya berlaku Di dalam biji mata Betul ah. Kalau uh, uh, kai pula kita tanya ni memang obvious nampak di luar tu. Ya. Yeah? Okey. Dan kadang-kadang... Ada, ada, ada satu soalan Dr. Din daripada uh, apa audience kita daripada Dr. Sharifah Muzliah. Uh. Yeah, ya, Dr. Uh, Sharifah Muzliah. Uh, kan, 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 ada <laughs> kata, adakah kelas mereka ni one to one sahaja um, ataupun memang tak langsung bercampur dengan pelajar? Uh, macam mana Dr. Din? Adakah mungkin subjek praktikal sahaja yang one to one, yang lain tu dia still have a mix around with other students ataupun bagaimana? Yes, uh, sebab mereka masuk semasa uh, MCO kan, jadi tidak ada kelas kelas uh, face to face. Jadi yang uh, untuk kelas kelas kuliah seperti uh, CTU dan sebagainya, itu, uh, World History dan sebagainya, uh, mereka masuk kelas together dengan kawan kawan lain, uh, virtually lah, virtually, virtually, yeah. Nah ha. untuk yang ini sebab saya perlu menyesuaikan diri menyesuaikan mereka dengan keyboard dengan uh, teknologi jadi saya perlukan apa-apa uh, jumpa mereka Kan, jadi mereka pun selesa dengan cara pengajaran saya approach saya jadi senang lepas ni kalau online kita boleh apa belajar uh, dengan dengan selesalah makna dia tahu bagaimana saya punya approach uh, dan bagaimana apa software yang perlu pakai ya yeah? okay Dr. Din okay. kalau mereka mengambil comprehensive musicianship ni kan Dr. Din ada tak subjek-subjek um, lain yang digugurkan buat mereka sebab mereka mengambil subjek ini subjek-subjek uh, lain ada tak yang digugurkan buat mereka Ko uh, tak tak digugurkan ini sebabnya kita kita tahu bahawa mereka uh, mereka perlu ambil semua uh, mereka perlu ambil semua semua kursus-kursus yang ada kecuali co-curriculum lah kita minta dia pengecualian co-curriculum Uh, sebab yang ada yang tak boleh nak buat macam kesatria dan sebagainya tu kan uh, jadi kita kita minta pengecualian lah tapi yang lain-lain tu kita uh, setakat ni kita tak gugurkan lagi mereka perlu ambil this is on top of existing punya structure lah kan Dr. Ding kan yes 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 uh, dan macam comprehensive comprehensive musicianship ni itu gabungan tiga uh, apa kursus yang sedia ada lah uh, jadi saya device, uh, saya bentukkan supaya uh, dapat uh, to accommodate their learning ability. Ya. Yeah. Hmm. Dan yang ini kadang-kadang saya macam ni dua ni saya akan Thank Mungkin you. ada rakan-rakan tertanya, apa sahaja main do, re, mi, do, re, mi, fa, so, do, re, mi, fa, so. These are the basics that every every uh musicians you know okay uh, itu orang kata kalau tak tahu bahasa tu maknanya you tak tahu bahasa muzik uh, ini inilah bahasa muzik yeah. music literacy bunyi dan permainan uh, ada uh, penulisannya tapi of course penulisan lagi kita belum buat lagi lah sebabnya tak boleh nak menulis lagi kan okey okey yang ini uh, odl pula odl saya bagi uh, saya beri mereka notas, notes not lecture notes ni di di WhatsApp dan lepas tu mereka akan mainkan okey dan mereka akan gunakan uh, ni lah apa uh, adaptive uh, uh, reading uh, atau read, uh, screen reader untuk bacakan nota tu dan mereka akan cuba di atas uh, keyboard ya yeah. contoh ah uh, dini the, can try the, way, to play? the way that yeah oh, sorry right. sorry saya hey, sekejap ni Ya. Yeah, uh, ya, yeah. ini slide ni. I think slide ni uh, menarik tu tadi sebab the way that you write in uh, dalam uh, uh, WhatsApp itu ada, ada teknik dia juga tu. So I nampak uh, you gunakan bahasa yang mudah and then you ada gunakan apa? Uh, ada ada space-space tertentu. So ini oh, juga uh, okay. perkara yang uh, perlukan sedikit pendetailan lah, saya rasa. Betul dia ha. ni. Yang ini yang ini saya ambil logik daripada saya lah sebenarnya. Saya tak oh, suka ah, okay. Uh, tengok dari uh, nota yang mempunyai terlalu banyak terlalu uh, rapat sampai kita sendiri in a glance we cannot read. So right. apa yang saya buat ialah saya uh, put space spaces mm -hmm. dan saya gunakan uh, hash dash ni untuk uh, membezakan dua bahagian. Alright. Uh, membezakan ini atas ni major pentatonic scale, bawah ni minor pentatonic scale. Jadi dua perkara yang berbeza. Uh, untuk uh, uh, orang normal macam kita, mungkin kita boleh nampak perbezaan dia. Mm -hmm. Ya, yeah, tapi untuk mereka, mereka akan mungkin mereka terdapat. perlu mendengar dia punya perubahan. Uh, ya. Yeah. Mm -hmm. Okay, instead lah lagi satu instead of notasi music yang tauge tauge itu yang orang panggil tauge itu, saya gunakan alfabet. Ya, yeah, C D E A G. Dengar dia. Uh, Dini, can you try to play an A, a C major pentatonic scale? remember 1 two. okay now listen can you play the uh, all the notes in one complete scale okay okay thank you and Khairil, kai can you pray for me uh, sorry itu contoh lah. eh video ni panjang contohnya maknanya saya akan bagi dia notasi mereka akan baca mereka akan cuba atas atas keyboard dan lepas tu kita akan tanya soalan uh, saya akan interaksi secara begitulah ya yeah? okay. um the, the next uh, one Dini, can you try uh, this is a music performance uh, class uh, bersama dengan madam faizah uh, Dini menyanyikan lagu uh, Music of the Night. Okay. Dini ni, again kita kata dia B2 kan, tahap B2 di mana low vision Uh, but he's going to be B1 lah uh, sebab makin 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 teruk keadaan dia tidak bertambah baik uh, dan, t -t -t tapi tapi beliau mampu untuk membaca notasi uh, sorry membaca lirik dengan menggunakan iPad besarkan magnifying magnification of the screen uh, jadi dia mampu uh, untuk untuk baca okey yang ini pula adalah rapper gitar ha uh, kai yang tadi nombor 6 tadi okey kai main saya sebut saya sebut finger ring dua empat patu shift tali lima satu dua empat pat okay satu tiga empat shift tali shift lagi satu tiga empat okay shift tali dua empat dua empat patu shift tali satu satu dua ah tu Ha 234 134 eh, 431 uh, 431 421 242. Ah. Ha. Ha. Dan macam kod okay, segala kod nombor-nombor semua keluar kan. Uh, tapi alhamdulillah uh, apa guru-guru kita bersabar dan dapat membantu anak-anak kita untuk memahami lah bagaimana nak mempelajari nah, Gitar ni uh, alam muzik memang it's not easy. Yeah it's not easy but uh, they can do it. okay now this is the hasil dia dalam ini adalah assessment yang kita guna untuk uh, final studio. Ya, yeah, final studio maknanya setiap habis semester mereka perlu main dua alat uh, dua lagu uh, dan ini adalah uh, uh, hasilnya. hasilnyalah. it's not easy. Yeah, uh, it's not easy to teach uh, our student to uh, Kai to play, but he managed to play because um, I think kesabaran lah. is <laughs> a proper technique with a proper approach and sabar tu. Uh, itu itu yang paling penting. Kalau tak sabar susah nak mengajar. Yeah? Sebab kita expect orang akan jadi macam kita, kan? Okay, yang ini pada Okay, tak payah main main-main habis lah kot sebab dia panjang So, our assessment is the same as uh, apa ni, uh, the normal students Kita ada rubrik yang kita sediakan, macam saya kata tadi, kita tidak turunkan standard Kita masih lagi mengikut rubrik yang uh, ditetapkan untuk orang lain yang setaraf Tetapi uh, sebab kita pas kita tahu bahawa mereka tidak ada kecacatan dalam nyanyian Okay, dan mereka tidak ada kecacatan dalam mainan uh, dan memainkan alat muzik Uh, but then, hanya untuk kekurangan masa, masa pembelajaran saja. Jadi, kita, we have to push ourselves lah uh, That's why we give them uh, more time Dengan kuliah 3B apa semua, untuk mereka uh, polish up their musical skills uh, We put the standards up there Ini sekarang ni lah, mana, mana tahu mungkin masa-masa uh, harapan -masa mungkin kita terpaksa turunkan ke dan uh, sebagainya Ya, yeah? jadi uh, kita be flexible lah, be flexible yeah? Okay. Ah, dan untuk my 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 uh, class punya assessment. Okay, saya akan selalu selalunya dalam dalam kertas soalan. Eh, okay, tuliskan di major skill dengan accidental atau tuliskan di major skill dengan key signature dan pelajar akan tulis ini. Okay, dia tulis macam ni. Eh, notasi notasi music. Tapi untuk visually impaired student seperti Kai dengan Dini, mereka akan menaikkan alfabet. D, E, F sharp. F sharp di sini kan, ni tanda sharp, F sharp. Jadi G A B C sharp, ni C sharp dan D. Itu yang kita kita ubah suai sikit lah penggunaan dia. Ya? Jadi ini apa yang kita untuk untuk semester depan saya baru saya ada terjumpa satu lagi um, software yang memang khas untuk uh, pelajar pelajar uh, visual impact. Yang tidak memerlukan braille. Dia okay, baru release this year. So saya akan dapatkan dan cuba untuk gunakan semester ini. Ha. Jadi uh, lagi satu yang mereka berdua ni tidak ada braille kan? Tidak ada braille ski. Jadi kita tidak boleh menggunakan apa keyboard yang ada braille ataupun buku-buku yang mempunyai braille sebab mereka tidak boleh baca. Jadi apa yang kita buat ialah kita uh, adapt apa yang kita normal people nampak itu yang kita adapt pada mereka dan uh, uh, visual memory mereka juga sebenarnya banyak membantu mereka uh, dalam mempelajari uh, inilah muzik ni. Yeah. Okay, untuk uh, ni lagi satu assessment di mana saya uh, mereka mainkan uh, skills. Dan saya bagi soalan di sini sebelah kiri ni soalan, and then mereka akan hantarkan uh, rakaman mainan mereka. Okay, recorded uh, player play ada di, di sini di apa di dalam uh, WhatsApp. Macam dia kata kat sini kan, dia kata a mana tadi? Doktor, saya tak pandai guna Google Drive. Ha. ada lagi satu masalah dengan Google Drive ni. Google Drive ni dia nak access dia guna voice reader memang difficult. Ha. untuk Google Classroom boleh dia akan baca semua tapi untuk Google Drive memang nak masuk ke uh, quite leceh. Jadi tak apalah kata saya, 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 saya guna WhatsApp you hantar dekat sini dan saya akan menilai saya recording kamu. Jadi itu cara kita assess uh, memudahkan mereka. Ya. And uh, I think that's the last uh, of my lah my uh, presentation. Menarik Dr. Din, menarik. Dan uh, saya saya fikir um, uh, assessment ni dia kena banyak. Orang kata apa negotiation ya eh, Dr. Dr. Din. Uh, and then then uh, I think that uh, memang saya saya lihat uh, how Dr. Din handle you are not compromising with the quality tetapi you try to negotiate with the student at least uh, mereka boleh capai learning outcome 80%, out of uh, 80% yeah. 90% of the mm -hmm. eh, mungkin mungkin uh, mungkin tidak dapat menyeluruh ada ada serta-serta uh, content yang saya tak boleh ajar melalui online memang mm -hmm. tak boleh pengajar melalui online jadi That one I think I have to apa nila, skip kan And untuk semester depan ni since we are uh, seeing face-to-face -face, then only I can teach them. Uh, but the uh, point okay, ada, ada, hmm. ada satu soalan nanti Din. Uh, uh, macam contohnya daripada PM Dr. Nur Shahniza Kamal Basha. Uh, maybe rubriknya sama tetapi uh, apa, uh, mungkin masa yang diberikan tu sedikit panjang ataupun bagaimana Dr. Din? Ya, yeah. uh, mengikut dasar apa uh, pengajian polisi polisi pengajian OKU di UiTM, yes, masa yang kita bagi lebih panjang. Maknanya we, kalau kita bagi 1 hour of the assessment, kita panjangkan jadi 2 hours. Ah uh, and we just wait for them to reply. Kita jangan gesa mereka. Sekiranya mereka perlu kalau saya mainkan saya mainkan ses, uh, apa satu frasa lagu Uh, kalau 10 kali pun 10 kali lah saya akan mainkan untuk mereka. Uh, untuk yang pelajar normal, selalunya kita main 3 kali saja. tiga uh, kali frasa, frasa lagu tu. Tapi untuk mereka, saya akan mainkan selagi mereka, mereka boleh dapat, mereka rasa selesa, uh, itu kita bagi peluang dia dekat sini. Menarik Dr. Din. Sebab uh, mungkin juga Dr. Din, uh, selain daripada kita menerima pelajar-pelajar ni, um sudah pasti juga kita perlu menyediakan platform untuk kerjaya pelajar-pelajar ni. So bagaimana uh, fakulti ataupun uh, apa unit uh, OPU melihat kepada perkara ini Dr. Din? Okey. Di fakulti muzik kita belum ada lagi perancangan dalam penyediaan eh penyediaan, uh, penyediaan ini perancangan rasmi ya eh, uh, atau yeah. platform rasmi untuk uh, career path mereka. Tetapi macam uh, uh, saya kata Uh, kita nak uh, bila saya dah berjanji pada mereka berdua ini untuk masukkan ke belajar di UiTM ni saya akan berjanji bahawa mereka akan mendapatkan uh, apa uh, scroll diploma ataupun bachelor degree tu dan kita akan bantu untuk mendapatkan tempat di tempat-tempat uh, pekerjaan yang sesuailah okey ya okay. Uh, yeah. dan itu yang boleh kita buat melalui dan uh, insyaAllah melalui unit HCP juga unit kerjaya HCP ya yeah. yeah. uh, but if you, uh, but kita pun di peringkat fakulti muzik kita lebih tahu uh, di mana industri kan yang memerlukan mereka ini jadi kalau let's say Kai nak jadi cikgu ke apa dan kita bolehlah uh, tolong uh, apa uh, sebab ada polisi uh, pengambilan pekerja OKU uh, di ya yeah. di, kan, di kementerian kan jadi kita boleh gunakan itu sebagai platform untuk beliau uh, apa uh, penggerak secara langsung jadi seorang guru profesional Okey. So Dr. saya nak tanya tentang uh, accommodation mereka untuk subjek-subjek yang servicing tu Dr. Din. Bagaimana uh, adakah pensyarah-pensyarah ini uh, dimaklumkan oleh fakulti yang di mana mereka ni memerlukan time accommodation uh, ataupun bagaimana uh, dia punya ni special uh, arrangement ni Dr. Din? Ya. Yeah. Itu itu dimaklumkan. Itu kita maklumkan uh, KP dan TDA sebenarnya memaklumkan kepada pensyarah-pensyarah ni yang berkaitan bahawa dia ada pelajar pelajar apa okay, you dan kita memang maklumkan ke apa yang uh, flexibility that we need to give to them lah dan uh, we need to accommodate them bagaimana bila kita nak bagi peluang kepada mereka untuk habiskan assessment mereka kan assignment dan sebagainya itu memang dimaklumkan great great so saya rasa in terms of i think that in terms of the readiness of the lecture tu dah ada the support system is there everything well planned so apa lagi kita nak ragukan kan so i think that Uh, the, sebenarnya, uh, sebenarnya uh, terus terang saya kata yeah. setiap each of us sebenarnya yang kita dah mengajar lama dekat UiTM ni dekat peringkat uh, DIPT di IPT ni semua boleh mengajar semua boleh mengajar pelajar-pelajar. Okay, It's a matter of you need to sit down and understand their needs. Understand dia punya kelebihan. Saya kata, saya tak nak kekurangan. Jangan mention kekurangan tu. Lihat kepada kelebihan. Tu. Kelebihan. Kita akan Dan nampak potensi pelajar tu. Betul. Kalau kita lihat kepada kekurangan. Ini tak boleh buat, itu tak boleh buat. Tak boleh buat ini, dia tak boleh buat tu sebab dia tak nampak. Tak boleh. No, we cannot. <laughs> kita mana rendah mereka. Sebenarnya mereka adalah you know, insan yang sama tinggalnya berbeza ialah mungkin mereka tidak nampak, mereka mungkin tidak berdengar tetapi potensinya sama. jadi kita perlu percaya kepada kelebihan, kelebihan mereka. Gunakan kelebihan mereka untuk kita plan our teaching. Untuk kita plan our assessment. Macam saya kata tadi, kalau kita tengok adaptif, apa yang screen reader tu kan tadi tu kan. Kita sendiri sakit kepala, tapi mereka ni boleh dengar kita Boleh tahu apa yang kita Betul, betul. Nadia sampai sekarang saya geleng kepala Kami geleng kepala sebab kami tak boleh Faham apa yang mereka faham Itulah Dr. Dan kita kata Kelebihan kekuatan yang diberikan Oleh yang maha Esa lah Dr. Dan kan Yang mana bukan semua Akan dapat memiliki lah kan so itulah Kelebihan mereka Dr. Dan mungkin Last word daripada Dr. Dan Untuk warga UITM Yeah, untuk warga UATM termasuk juga warga-warga warga-warga OKU IATM yang yes. seramai lima ratus orang ini. Ya. Yeah. Yeah. Huh, my last word untuk keluarga-keluarga uh, OKU. Ah, by the way, saya juga seorang merupakan seorang OKU physical ya. Yeah. Uh, hmm. Jadi kadang-kadang tak nampak kan, orang tak nampak saya sebagai saya, saya OKU physical. Uh, uh, tapi saya tak malu saya kata uh, OKU physical saya bangga sebab saya boleh melakukan tugas seperti orang biasa uh but uh, it will take apa yang adalah dia punya challenges tu kan tapi okay. tak nak cerita challenges lah kalau cerita challenges semua tak boleh buat ya untuk Betul. warga warga OKU UiTM be positive believe in yourself uh, uh untuk warga warga pendidik yang akan mengajar anak-anak OKU believe in yourself also you are oh. a teacher you are a great teacher you can teach this OKU you know uh, uh, bagi saya be kreatif sabar sabar tu kena ada sabar dan jangan malu bertanya pada orang lain bagaimana nak improve uh, the, the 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 teaching yeah? dan uh, jangan lupalah uh, apa hubungilah uh, unit perkhidmatan uh, OKU sekiranya kita memerlukan uh, nasihat ada uh, bagaimana kita nak menyediakan uh, fasiliti untuk OKU bagaimana kita nak menyediakan bilik yang kondusif untuk pembelajaran OKU dan untuk BHA also Uh, apa uh, hubungi BCA untuk bagaimana kita nak accommodate uh, our pelajar-pelajar ni ya yeah? sebenarnya Dr Dean kenapa saya buat Dr Dean because so, we want to inspire orang-orang lain untuk lihat kadang-kadang uh, tak payah kita nak ambil konteks OKU ataupun dan sebagainya kita ambil konteks of kalau kita betul-betul nak buat Dr Dean ada banyak cara ada banyak jalan instead of melihat kepada kelemahan ataupun kekurangan sesuatu so hmm. saya percaya Dr Dean insya-Allah Uh, sesi hari ni is very wonderful daripada pagi tadi uh, kita bersama dengan uh, Dr uh, Prof Pamjit kemudian dengan Prof Aizah kemudian dengan Dr Dean tiga slot yang memberi dimensi yang pelbagai tapi saya yakin tujuan iltizam ni tetap sama jadi untuk tuan-tuan dan puan-puan adalah last day town hall kami 30 September 2021 besok pagi ada tiga lagi topik menarik yang pentingnya esok pukul 9 pagi. Ah, besok kita start pukul 9 pagi. Bukan 8.30 pagi. 9 pagi kita akan kongsikan yeah. Proctored Online Assessment with you future yang saya yakin semua warga UITM so, nak tahu. Nak tahu apakah Function baru apakah -apa eh doktor eh. Function baru Dr. Syam. Ya? Yeah? Function baru. Function baru. Okay yang akan diperkenalkan insyaAllah untuk semester akan datang. Jadi tuan-tuan dan perempuan Jangan lupa uh, untuk uh, kata apa register ataupun uh, untuk sedia kehadiran tuan-tuan dan puan-puan melalui email insya-Allah dan pada masa yang sama uh, pastikan subscribe like dan juga turn on the bell notification of YouTube uh, BPPA dan tuan-tuan dan puan-puan esok kita jumpa seperti mana dijadualkan terima kasih banyak-banyak terima kasih Dr Din terima kasih Dr Nadia and kita say bye untuk semua warga UiTM bye bye Terima kasih, bye. Terima kasih.